Di dalam video ini, saya akan berkongsikan kepada anda tentang perkara-perkara yang boleh menyebabkan akaun affiliate Amazon anda disekat ataupun di-ban dan juga perkara-perkara yang boleh menyebabkan anda tidak akan menerima komisen daripada pihak Amazon sekiranya anda mempromosikan produk-produk tertentu. Dan seterusnya, saya akan berkongsikan kepada anda tentang perkara-perkara penting yang perlu ada pada laman web affiliate Amazon anda. Perkara pertama yang perlu anda beri perhatian terhadap aktiviti promosi anda adalah anda perlu lihat pada Associate Program Operating Agreement. Anda perlu memastikan bahawa setiap promosi anda tidak terlibat dengan kandungan web seperti berikut. Anda tidak boleh mempunyai kandungan web yang berunsurkan seksual, ganas, mempunyai illegal activities, provokasi dan juga apa-apa jua laman web yang boleh menyumbang kepada negativity. Seterusnya, anda juga tidak boleh menggunakan nama domain yang mempunyai trademark seperti Amazon. Sebagai contoh, saya membeli nama domain tutorialamazon.com. Jadi, nama domain tersebut tidak boleh digunapakai untuk kita mendaftar sebagai agent affiliate. Hal ini adalah kerana nama domain seperti Amazon adalah mempunyai trademarknya yang tersendiri. Jadi pastikan setiap kali anda ingin membuat pembelian nama domain, pastikan nama domain tersebut tidak mempunyai trademark daripada mana-mana pihak. Seterusnya, anda juga tidak boleh menggunakan maklumat-maklumat yang dicuri daripada laman web yang lain. Sebagai contoh, anda menggunakan image ataupun gambar daripada website yang lain yang mempunyai hak cipta terpelihara. Jadi perkara ini boleh menyumbang kepada akaun anda akan di-ban. Antara isu yang kedua adalah anda perlu memastikan segala promosi yang akan anda lakukan ataupun segala produk yang akan anda pilih adalah tidak tergolong dalam kategori di bawah Associate Program Excluded Products. Jadi anda perlu memastikan bahawa produk yang bakal anda pasarkan menerusi web affiliate anda adalah bukan merupakan produk-produk seperti ini. Jika anda lihat pada senarai ini, produk seperti Xbox, PS3, Apple iPod, kamera Nikon dan sebagainya adalah merupakan produk yang tidak akan memberikan sebarang komisen kepada anda sekiranya anda melakukan promosi. Di sini anda boleh melihat nombor SIN-nya. Efektif dari bila sehingga bila. Dan kerana itulah pada peringkat awal, suatu pemilihan kategori produk, saya menyarankan kepada anda untuk tidak melakukan pemilihan produk daripada kategori produk-produk elektronik ataupun digital kerana produk-produk sebegini kebiasaannya tidak akan memberikan sebarang komisen kepada anda. Jadi anda perlu membaca segala maklumat yang disediakan pada bahagian Associate Program Excluded Products ini untuk memastikan bahawa produk yang bakal anda pilih bukan merupakan produk yang tidak akan memberikan komisen kepada anda. Isu ketiga yang perlu anda beri perhatian adalah anda tidak boleh menggunakan apa jua jenis short URL ataupun penggunaan fungsi di mana anda memendekkan link affiliate anda menggunakan perkhidmatan-perkhidmatan tertentu sebagai contoh bitly.com ataupun anda menggunakan domain anda sendiri untuk memendekkan link affiliate anda menggunakan kaedah redirect. Pihak Amazon tidak akan bertolak ansur dengan anda sekiranya anda menggunakan konsep tersebut untuk memendekkan link affiliate anda. Jadi, untuk segala link affiliate yang akan anda gunakan untuk melakukan promosi, anda haruslah menggunakan link affiliate yang diberikan oleh pihak Amazon ataupun menggunakan konsep link affiliate yang telah pun saya nyatakan pada video sebelum ini. Seterusnya, isu yang keempat yang perlu anda beri perhatian adalah anda perlu memasukkan maklumat seperti privacy policy, website terms of use dan juga website disclaimer ke dalam laman web anda. Dengan memasukkan maklumat ini, ia dapat memberikan sedikit jaminan kepada bakal pelawat web anda dan seterusnya ia juga dapat meningkatkan lagi kepercayaan pengguna apabila mereka melayari ke laman web anda. Bersama dengan package
tutorial web affiliate Amazon ini, saya telah membekalkan beberapa dokumen artikel yang berkaitan dengan website terms of use, privacy policy dan juga disclaimer yang boleh anda gunakan pada laman web anda. Berikut adalah beberapa dokumen yang boleh anda perolehi daripada dokumen rujukan yang diberikan sewaktu anda membuat pembelian package tutorial ini. Sebagai contoh, jika saya buka dokumen artikel website terms, open with Notepad, dan ini adalah merupakan contoh artikel website terms and condition of use yang boleh anda masukkan ke dalam laman web anda. Jadi gunakan segala maklumat yang saya bekalkan di sini. Sebelum anda memasukkan maklumat artikel ini ke dalam laman web anda, anda perlu menggantikan tag-tag tertentu di dalam ayat ini. Sebagai contoh, tag your website ini perlu digantikan dengan alamat web anda. Jadi, setelah anda mendapatkan kesemua artikel ini, masukkan ke dalam setiap laman web affiliate Amazon yang akan anda bangunkan selepas ini bagi meningkatkan tahap credibility laman web anda. Maka dengan ini, saya berharap segala perkongsian yang telah saya berikan daripada peringkat awal package ini sehingga ke peringkat ini sedikit sebanyak dapat membantu anda untuk memulakan perniagaan internet menerusi program affiliate Amazon. Secara jujurnya, saya tidak dapat menjanjikan bahawa anda akan berjaya jika mengikuti tutorial ini kerana segala proses ini adalah bergantung kepada usaha yang anda laksanakan dan juga bergantung kepada aktiviti pemasaran yang bakal anda lakukan untuk laman web affiliate Amazon yang akan anda bangunkan selepas ini. Apa yang dapat saya kongsikan adalah anda haruslah sentiasa melakukan uji cuba, melihat dan juga membuat kajian terhadap setiap kategori produk yang ingin anda promosikan, dan seterusnya apabila anda telah selesai membangunkan laman web bagi produk tersebut, maka anda perlu melakukan promosi yang berterusan menerusi pelbagai jenis kaedah promosi yang boleh dilaksanakan. Semoga tutorial ini dapat membantu anda untuk membangunkan laman web affiliate Amazon anda yang pertama dan juga memberikan anda sumber pendapatan tambahan yang lain sama ada menerusi anda menawarkan perkhidmatan untuk membangunkan laman web affiliate Amazon kepada pengguna yang lain ataupun anda membangunkan laman web affiliate Amazon ini untuk dijual kepada pengguna-pengguna internet yang lain. Sama ada anda boleh menjual laman web affiliate Amazon yang bakal anda bangunkan di laman web flipa.com ataupun jual di fiverr.com dan sebagainya. Dengan itu, semoga kita bertemu lagi pada lain-lain video tutorial yang mungkin akan ditawarkan selepas ini.